Greetings, English Shop Nandagiri. I am in the first standard. Today I am answering some questions of maths. Let's start. Okay. Add 3. Add 3. Minus 2. Minus 2. Add 5. 6. 6. Oh. Add 5. Add 5. Add 2. Add 2. Minus 1. Minus 1. 6. Very good. Add 4. Add 4. Minus 3. Minus 3. Add 5. 5. 6. Add 3. Add 3. Add 1. Add 1. Add 5. 9. Add 3. Add 3. Minus 2. Minus 2. Add 5. 6. Add 5. Add 5. Add 1. Add 1. Add 2. 8. Very good. Add 5. Add 5. Minus 5. Minus 5. Add 6. 6. Add 5. Answer 6. Add 5. Add 5. Add 1. Add 1. Minus 1. Minus 1. 5. Good. Add 5. Add 5. Add 1. Add 1. Minus 1. Add 5. Add 1. Add 5. Add 5. Add 3. Add 3. Minus 1. 7. Okay. 7. Add 9. Add 9. Minus 4. Minus 4. Add 3. 8. Add 1. Add 1. Add 5. Add 5. Add 2. Add 1. Add 1. Add 5. Add 5. Add 2. Add 2. Minus 3. Minus 3. 5. Good. Add 3. Add 3. Add 5. Add 5. Minus 7. Minus 7. Add 1. 2. Add 5. Add 5. Add 4. Add 4. Minus 2. Minus 2. Minus 1. 6. Add 7. Add 7. Add 2. Add 2. Minus 4. Minus 4. Add 3. You can repeat the one. That's question one more. Okay, time. I'll repeat. Add 7. Add 7. Add 2. Add 2. Minus 4. Minus 4. Add 3. 8. Very good.